Assalamualaikum guys Dan salam sejahtera Kepada penonton yang saya hormati Saya Wan Muhammad Amir Azim Bewan Seful Izan Sebagai moderator Forum pada kali ini Bersama dengan dua orang panel Okey dua orang panel Saya akan stop dekat sini dulu Nanti saya akan Dua akan perkenalkan diri mereka sendiri Okey Tajuk forum Kali ini adalah Guru Sejarah Berkesan Mengurus Kurikulum Dan Membina Jiwa Patriotik Okey. Topik ni sangat sangatlah eh uh, hangat orang kata. Sebab apa? Sebab ramai orang anggap sejarah ni sekadar hafalan. Bukan ada apa-apa dengan negara kan? Ramai orang salah, salah anggap. Sebenarnya kalau kena gaya kata orang Malaysia hari ini, sejarah boleh hidup. Okey, boleh buat murid faham daripada mana mereka, keturunan mereka ni daripada mana dan Kenapa sejarah negara ini sangat nilai. Jadi hari ini kita akan bincangkan tiga perkara iaitu pengurusan kurikulum sejarah, yang kedua ciri-ciri guru sejarah yang berkesan dan yang ketiga bagaimana guru sejarah membina semangat patriotik dalam kalangan murid. Stay tuned guys. Jom. Okay guys, korang mesti tertunggu-tunggu kan dan terfikir siapakah tetamu dua tetamu kita pada hari ini. So let's go. Kita Perkenalkan tetamu pertama Hai dan Assalamualaikum Nama saya Muhammad Hafiz bin Abdul Halim Okay guys, kita dah kenal tetamu undangan yang pertama So, siapakah undangan yang kedua? Ayo, let's go! Assalamualaikum Terima kasih Saudara Azim Jadi, nama saya Muhammad Nabil Fidaus bin Muhammad Syarif Laku panel kedua Okey, apa khabar Saudara Hafiz? Aa, saya sihat sahaja Azim. Mana pula dengan Abil? Alhamdulillah sihat. Okey, seperti mana yang kita tahu kita akan bincangkan 3 aspek okey pada kali ini. Jadi tanpa melengahkan masa Kita mulakan dengan soalan pertama Saudara Hafiz Ya yes, saya Dalam konteks hari ini Konteks sekolah Macam mana Soalan guru sejarah Boleh mengurus Kurikulum dengan berkesan Supaya Murid bukan sekadar Hafal fakta Tapi Faham makna Di sebalik Setiap peristiwa Okey baiklah Terima kasih Hazim ha, Sebenarnya Pengurusan kurikulum Yang berkesan ni Bermula dengan perancangan yang teratur dan bermakna. Guru kena faham isi kandungan di SKP, kenal pasti hasil pembelajaran dan juga rancang aktiviti yang sesuai dia mengikut tahap uh, tahap penguasaan murid itu sendiri. Okey, boleh saya tanya? Uh, contoh tu macam mana? Okey, contohnya, contohlah kita, bila kita mengajar contohnya topik uh, kemerdekaan Malaysia, guru tak sepatutnya hanya baca buku teks hmm. sebaliknya guru boleh merancang aktiviti contohnya aktiviti main peranan oh main peranan contohnya murid berlakon semula peristiwa pengisytiharan kemerdekaan di Stadium Merdeka oh faham faham Waktu tu murid akan rasa sendiri semangat yang pernah dirasai oleh tokoh-tokoh kita yang telah berjuang untuk negara kita. Secara tak ini secara tak langsung mereka dapat um, mereka dapat belajar bukan hanya tentang tarikh 31 Ogos itu betul sendiri. Betul betul betul. Tetapi mereka ni dapat merasai peristiwa dan juga merasai perjuangan-perjuangan tokoh kita terdahulu. Selain itu juga Azim, hmm. guru juga kena Uh, guna pendekatan PAK21. Apa itu? Apa? Apa itu PAK21? Okey, PAK21 ni contohnya kita menggunakan aplikasi uh, pendigitalan seperti sekarang ada Google Earth iaitu okay. untuk tunjuk lokasi sejarah tu. Maksudnya murid walaupun kita tidak a uh, Melawati sendiri hmm. sesuatu tapak kita boleh um, kita boleh me, kita boleh membawa murid-murid itu secara maya melalui aplikasi ini um, dan juga uh, kita boleh menggunakan uh, aplikasi seperti Kahoot, Kahoot dan juga quizzes untuk mengulang kaji dengan ini uh, sejarah tidak menjadi terlalu membosankan untuk murid-murid. Seperti yang kita sedia maklum, sudah tersemai dalam uh, ingatan murid-murid, dalam mindset murid-murid ni yang sejarah ni membosankan. Jadi kita sebagai guru yang harus aa... Um, memupuk semula semangat-semangat sejarah itu dalam mindset murid-murid kita ni faham? faham? ok baik terima kasih Hafiz jadi apa yang kita dapat dekat sini pengurusan kurikulum ni bermula dengan perancangan yang teratur dan bermakna ni Hafiz Okey, kalau saya boleh tambah juga, a uh, pentaksiran juga uh, pentaksiran juga sebahagian daripada pengurusan kurikulum. Hmm. Guru ni boleh buat pentaksiran berasaskan projek seperti jejak tokoh tempatan, okay. murid cari maklumat tentang tokoh negeri sendiri. Hasilnya uh, kita boleh memberikan satu tugasan ataupun aktiviti yang ringkas kepada murid, contohnya penghasilan video pendek dan juga uh, mereka boleh berkongsi dengan rakan-rakan sekelas dan juga tambah sebagai tambahan aktiviti begini membina dua perkara yang uh, membina dua perkara dalam masa yang serentak okey yang pertama kemahiran abad ke-21 dan juga semangat cinta tanah air Malaysia sebab murid rasa bangga dengan akar murid rasa bangga dengan sejarah negara kita okey okey berdasarkan pandangan Hafiz tadi okey cara guru mengurus uh, kurikulum sejarah ni dengan cara macam mana guys dengan cara yang pertama perancangan yang teratur dan bermakna okey macam mana tu Guru perlulah menggunakan pendekatan yang lebih aktif yang melibatkan murid. Okay, dalam setiap aktiviti tu kita kena libatkan murid. Contoh kemerdekaan tadi. Guru perlu memberi uh, aktiviti seperti role play. Okey, role play kepada pelajar untuk mereka berlakon dan merasai, menjiwai semangat dan pengorbanan tokoh-tokoh terdahulu demi negara kita. Okey. Kita teruskan lagi soalan yang seterusnya. Walaupun cuaca agak tidak mengizinkan tapi kita tetap teruskan. Okey. Saudara Nabil. Ya, saya. Okey. Pada pandangan awak, apakah ciri-ciri utama yang perlu ada pada se seorang guru sejarah yang berkesan dalam konteks dunia pendidikan masa kini. Okey baiklah jadi terima kasih saudara Azim atas soalan yang diajukan. Jadi seperti uh, bagi bila soalan yang diberi tadi bagaimana apakah ciri-ciri uh, apa ciri-ciri utama yang perlu ada daripada seorang guru sejarah. Ya. Yeah. Untuk memberi kesan dalam konteks dunia pendidikan pada masa kini yeah. ciri pertama yang perlu ada pada seorang guru sejarah ialah aa, berpengetahuan tinggi aa, <tuk> dan juga fleksibel iaitu guru ni dia kena tahu aa, bagaimana cara untuk dia menyesuaikan aa, apa isi-isi sejarah dengan Uh, realiti yang dihadapi oleh murid uh, maksudnya dia nak bagi murid tu, dia faham apa yang dia belajar tentang sejarah ni, jadi contohnya, bila uh, guru mengajar tentang tajuk uh, penjajahan British guru boleh kaitkan dengan uh, isu semasa yang telah terjadi uh, pada yang terjadi pada masa sekarang mm -hmm. okay, jadi Um, contohnya macam bagaimanakah penjajahan uh, ekonomi pada zaman dulu sama seperti uh, dominasi global yang pada hari ini contohnya yang seperti yang berlaku di negara uh, di Timur Tengah sana ya. Yeah. Yang kedua pula guru sejarah dia perlu ada ciri-ciri uh, yang berinovatif dan juga kreatif jadi kalau guru ni cuma dia buka masuk kelas suruh murid buka buku teks baca buku teks jadi suasana kelas tu dia akan jadi sangat bosan murid-murid dia akan mengantuk okay. ok jadi uh, kalau guru dia gunakan aktiviti-aktiviti yang menarik bila dia berinovasi dalam pengajaran. Hmm. Okey, Contohnya, dia boleh membuat aktiviti seperti time-space travel. Time-space travel. travel. Okay, ha, macam mana? Guru ni dia boleh gunakan teknologi-teknologi uh, seperti uh, yang kita ada sekarang. Seperti internet. Okay. Uh, jadi, guru-guru boleh mem membongkar banyak lagi sejarah dengan hmm. menggunakan teknologi-teknologi uh, yang terkini. Ok. okay. Jadi, um, murid juga boleh membayangkan diri mereka hidup di dalam uh, suasana ataupun berada di zaman kesultanan Melayu Melaka contohnya lah sebagai eh. contoh lah ha. okay. jadi mereka berpakaian tradisional macam mana dia um, boleh Meniaga macam mana pada zaman ketika dulu Macam kan? tu lah Maksudnya dalam lakonan ni ha, dia, dia boleh menunjukkan berlaku. bagaimana kehidupan Masa ha, itu lah okay, faham? Jadi murid tu dia, dia lebih menghayati Dan dia ada nilai yang diselamatkan Dalam ilmu tu okay, faham? Okay. Jadi Dengan ini Mereka dapat Membuat Uh, apa? Guru dapat mengubah suasana kelas daripada suasana pembelajaran yang membosankan menjadi hmm. suasana pembelajaran yang uh, efektif untuk uh, murid belajar. Okay. Dan ciri yang ketiga pula ialah guru sejarah dia mesti mempunyai jiwa patrioti yang tinggi. Yeah. Jadi bila guru ni dia sendiri yang tunjukkan uh, apa rasa bangga terhadap sejarah negara kita hmm. Malaysia. Uh, jadi, aura itu dia akan sampai kepada murid. Contohnya, uh, guru ni bila dia nyanyi dekat, uh, dia bila tersemasa pembunan, hmm. uh, kan semua nyanyi lagu negara yeah, tu. Jadi, bila murid tu dia tengok guru dia dekat depan tu nyanyi dengan lantang. Jadi, murid tu dia akan rasa uh, semangat kerana cikgu dia ni adalah uh, satu model yang patut dicontohi oleh murid-murid dan yang akhir sekali guru yang berkesan ialah guru yang mempunyai ciri-ciri guru yang menanam nilai terhadap dalam diri murid, -murid. iaitu sejarah sejarah ni dia bukan kisah tentang manusia eh, bukan, bukan maksud saya sejarah ni ialah kisah manusia mm -hmm. jadi bila murid faham tentang perjuangan dan juga nilai kemanusiaan di sebalik uh, peristiwa yang berlaku barulah mereka menjadi seorang warga negara yang berjiwa patriotik yang tinggi dan sayangkan negara ok faham terima kasih saudara Nabil Hafiz dan Nabil dah sentuh banyak benda menarik sebagai contoh tadi Hafiz tentang pendekatan-pendekatan yang Uh, boleh digunakan dalam pengurusan kurikulum Bagi Nabil pula, ciri-ciri uh, utama yang perlu ada uh, oleh sejar guru sejarah untuk melaksanakan uh, pendidikan eh, pentaksiran berterusan yang berkesan Yang pertama adalah berpengetahuan luas dan fleksibel Yang kedua, perlulah berinovatif dan kreatif yang ketiga adalah guru sejarah mesti berjiwa patriotik ni paling penting lah sebab kita nak, nak, mengajar sejarah jadi kita kena ada semangat jiwa patriotik yang sangat tinggi. Okey. Yang keempat adalah guru yang menalam, menanam nilai nilai-nilai uh, perjuangan lah nilai-nilai banyak nilai-nilai murni yang perlu diterapkan oleh pelajar. Okey. Seterusnya uh, sekarang saya nak tanya lah. Macam mana Guru boleh membina semangat patriotik tu secara berkesan Bukan sekadar murid hafal lagu kebangsaan Atau ikut perbarisan waktu merdeka Bulan merdeka Okay, jadi sekarang kita akan sentuh topik berkenaan dengan membina semangat patriotik dalam kalangan pelajar jadi saya mau tanya kepada Hafiz dan Nabil jadi saya dahulukan Hafiz dulu hmm, jadi saya tanya dia macam mana guru boleh membina semangat patriotik secara berkesan bukan sekadar menyuruh murid tu menghafal lagu kebangsaan atau ikut berbarisan, macam mana tu Okey sebenarnya saya percaya bahawa uh, sifat patriotik ni kita tidak boleh paksa. Okey. Uh, dalam diri murid-murid itu -murid sendiri. Mm -hmm. Sebaliknya kita boleh memupuk secara perlahan-lahan kita boleh memupuk melalui pengalaman dan juga penghayatan. Okay. Okay. Sebagai contohlah guru uh, dia boleh uh, membuat uh, dia boleh membawa murid untuk membuat Contohnya projek komuniti sejarah tempatan hmm, hmm, hmm. Contohnya mere, uh, mereka dibawa untuk melawat Tempat bersejarah di kawasan sekolah no, uh, Ataupun di kawasan yang terdekat sahaja Contohnya uh, men, uh, mereka boleh menermuramah Warga-warga emas Yang mungkin ada sejarah-sejarah Pengalaman uh, Pengalaman hmm. juga dalam uh, era penjajahan sebelum merdeka okey, faham dan juga uh, melalui uh, dan juga mereka contohnya boleh buat video dokumentari ringkas mm -hmm. dan melalui ini mereka bukan sahaja uh, menjalankan aktiviti itu tetapi mereka dalam masa yang sama mereka secara perlahan-lahan dipupuk dan menghayati dan mereka juga menghayati uh, perjalanan uh, Malaysia ini ke arah kemerdekaan. Aktiviti pembelajaran tugasan mudah ialah aktiviti ringkas yang membantu murid belajar melalui pengalaman sebenar. Salah satu contohnya iaitu menemubual komuniti setempat untuk topik sejarah. Melalui temu bual ini, murid berpeluang mendengar kisah dan pengalaman daripada orang sekeliling mereka seperti datuk, nenek, jiran atau penduduk lama di sesuatu kawasan tempat tinggal. Aktiviti ini bukan sahaja membantu murid memahami sejarah tempatan dengan lebih mendalam malah membina kemahiran komunikasi, keyakinan diri dan rasa hormat terhadap generasi terdahulu. Selain itu, murid juga dapat mengaitkan pembelajaran sejarah di dalam buku teks dengan kehidupan sebenar masyarakat. Pendek kata, menemubual komuniti setempat ialah salah satu cara mudah tetapi bermakna untuk menjadikan sejarah lebih hidup dan dekat di hati murid. Jadi apa yang kita dapat dekat sini adalah a uh, Murid ni boleh dipupuk dengan melalui pengalaman dan penghayatan Seperti saudara Hafiz lah bagi tahu tadi Iaitu dari segi membuat projek Projek komuniti sejarah tempatan Maksudnya uh, boleh buat video and then menemu bual orang-orang uh, sumber Dan uh, buat lawatan sejarah di berdekatan dengan sekolah. Okey. Seterusnya saya akan tanya a uh, pen pendapat saudara Nabil. Baiklah. Uh, saya tambah sikit ya. Okay. Jadi pada pendapat saya uh, guru ni juga dia boleh menggunakan pendekatan emosi. Mm -hmm. Contohnya bila apa bila cerita tentang perjuangan Lieutenant Adnan mm -hmm. di Singapura. Mm. Guru boleh menayangkan tentang, tentang apa? cerita video daripada filem Lestari dan Adnan tersendiri. Okey, faham. Kemudian, guru boleh tanya pada murid kalau murid tu berada di tempat beliau di Adnan tu, apakah yang murid ni rasa dan sanggupkah murid ni berkorban untuk negaranya sendiri? Okay, faham? Jadi, soalan yang macam ni, dia membuatkan murid tu aa, berfikir dan juga aa, menghayati. Emosi lah, melibatkan emosi. Emosi. Jadi, aa, dengan ini, dia mendatangkan rasa sifat patriotik apabila murid tu dia sedar akan aa, nilai yang sesuatu yang kita miliki. Jadi, itu saja pen, uh, pendapat saya tentang soalan tu. Okay. Okay guys. Kita dah bincang banyak perkara dari segi perancangan kurikulum. Lepas tu kita ada bincang tentang ciri-ciri utama guru, sejarah yang berkesan. And then, kita juga ada bincang sampai pembinaan uh, semangat patriotik dalam kalangan murid. Jadi, saya nak dengar setiap panel dia punya refleksi ringkas daripada Hafiz. Dan Nabil Jadi kita mulakan dengan Hafiz dulu Baiklah Hazim uh, Melalui perbincangan kita pada hari ini uh, Saya dapat belajar bahawa Tugas guru sejarah ni bukan sekadar mengajar fakta hmm. Tetapi sebenarnya uh, Guru sejarah ni Dia menjadi ejen untuk membina Identiti bangsa itu Pengurusan kurikulum yang tersusun Boleh menjadikan uh, sejarah lebih dekat dengan jiwa murid jadi saya teruskan dengan saudara Nabil Apakah refleksi anda? Di kesimpulan daripada saya ialah Guru ni merupakan Masa jambatan Masa lalu dan masa depan Negara Jadi Kalau kita berjaya mendidik Nilai semangat patriotik uh, Dalam diri man, uh, Menerapkan semangat patriotik Dalam diri murid Bermakna kita berjaya Membina generasi masa depan yang akan memimpin negara ok para penonton kita sudah berada di sesi akhir iaitu sesi penutup kita jadi apa yang kita dengar daripada refleksi daripada dua tetamu undangan tadi saya sangatlah bersetuju guru sejarah eh guru <laughs> sejarah guru sejarah ialah penjaga warisan bangsa iaitu mengurus kurikulum dengan bijak, mengajar dengan jiwa dan menanam cinta kepada tanah air. Jadi akhir kata, marilah kita semua jadi guru sejarah yang bukan hanya mengajar tentang masa lalu tapi mencipta masa depan yang bermaruah demi negara. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi. Bye-bye. Bye. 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 Yeah.